Persoalan mengenai bakal pengganti pengerusi DAP Pulau Pinang, Chow Yeow akan terjawab pada Konvensyen Biasa Negeri DAP Pulau Pinang hari ini. Walaupun difahamkan Yeow akan kekal sebagai Ketua Menteri Pulau Pinang hingga akhir penggal ini, namun pengerusi DAP Negeri Baharu akan menggalas tugas membuat persediaan menuju pilihan raya umum seterusnya. Konvensyen hari ini turut menjadi hangat apabila terdapat desas-desus mengatakan Menteri Sumber Manusia Steven Sim bakal menerajui DAP Pulau Pinang. Manakala timbalan Menteri Kewangan Lim Hui Ying terus berkhidmat sebagai setiausaha DAP Negeri dengan formula kombinasi Sim Lim yang turut dikatakan mendapat restu pemimpin utama parti. Sim dan Hui Ying juga merupakan antara 31 individu yang bertanding untuk merebut 15 jawatan ahli jawatan kuasa DAP Pulau Pinang bagi penggal 2024-2027. Antara nama lain ialah Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan dan Ekonomi Kreatif Negeri Wong Hon Wai, Timbalan Ketua Menteri II Jagdeep Singh Deo dan Pengerusi Jawatan Kuasa Kerajaan Tempatan dan Perancangan Bandar dan Desa Negeri Heng Mui Lee. Konvensyen Biasa DAP Pulau Pinang di Pusat Konvensyen Setia Spice Arena bayang lepas pagi ini bertemakan Kekal Harapan Kukuh Perpaduan. Konvensyen DAP Pulau Pinang tahun ini turut menarik perhatian berikutan Chow yang juga naik Presiden DAP Kebangsaan mengesahkan tidak akan mempertahankan jawatan pengerusi DAP Pulau Pinang dalam pemilihan parti kali ini. Chow Yeow, Ketua Menteri Pulau Pinang kelima, mengambil alih tampuk kepimpinan kerajaan negeri itu pada 2018 sebelum mengangkat sumpah untuk penggal kedua pada 13 Ogos tahun lepas. Pada pemilihan Parti Negeri 2021, beliau dipilih menjadi pengerusi DAP Negeri dengan undian tertinggi iaitu majoriti 1,211 undi.